hari ini di Kemaman, satu orang calon PAS di Kemaman telah ditolak kepahayahannya. Sama dia buat rayuan atau tidak, tak tahu lagi. Kerana rasuah. Kerana rasuah. PAS! Bapa ni malam ni tempat wakil, tempat orang ramai beli tu, saya nak cakap hadiah saja. Sebab Maman ni bekas timbalan Presiden PAS. Matalah hal Islam 355. Dia kata karuan azizah masa tuan di parlimen. Kalaulah dibawa usul 355, Wazizah tak sokong, tak angkat tangan, Wazizah akan ditanam bersama lawan Cina. Artinya bukan Islam lah. Bila mereka minta 355 tak bawa langsung. Betul kan? Betul. Kita syok malam ini nanti malam tempat benda ini. Adik-adik. Ini Bang Mak tu. Adik-adik. Mereka tak cakap tu. Yang jadinya masa mereka minta Lim Guan Eng Cina. Bukan Islam. Menteri Keuangan. Dia turunkan judi daripada 22 draw kepada 8. Bila PAS bersama dengan kerajaan, judi naik 88 ke 22 balik. Ada tak penceramah mereka bercakap hal ni? Cakap kan? Ini dulu yang saya duduk balik mikrofon macam ni. Jadi itulah hadiah mukadimah kita malam ini. InsyaAllah saya akan datang malam esok, malam lusa dan mana-mana yang lain. Sehinggalah 7 hari bulan nanti calon kita Datuk Datuk Hafizah akan mencapai kemenangan, dan kemenangan itu menunjukkan bahawa kerajaan perpaduan ini makin marah ke hadapan, dan kita harap perpaduan rakyat akan semakin erat. Kita bina Malaysia yang lebih baik untuk masa depan anak cucu kita.